angin tu seperti angin yang berpusa lah. Jiran-jiran ni semua keluar daripada rumah, takut ada apa-apa yang berlaku. Kejadian tu dalam dekat pukul 6 rasa. Dengar hujan dulu slow je. Lepas tu mari angin tiup tu rumah dulu, rumah bawah dulu. Mari tu memang saya nampak sendiri lah angin tu akak atak blok bawah tu. Baru-baru mari akak blok ni lah. Semua dia akak ni. Lepas tu terkejut je, macam tergamang gitu. Tak pernah tengok lagi ribut gini lah.